Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Ghazali Zawawi dan anda kembali untuk menonton Sarawak Decides. Pastinya penonton dalam Sarawak Decides kami bawakan perkembangan terkini mengenai suhu politik di Sarawak menjelang PRN ke-12 dan pastinya juga cerita pembangunan yang telah dilaksanakan untuk tempoh 5 tahun ke belakang dan fokus kita untuk cerita pembangunan yang perlu diberikan perhatian untuk tempoh 4 tahun ke hadapan. Termasuklah pendidikan dan pembangunan sumber manusia, kerana kalau boleh saya kongsikan kajian pengesanan graduan Kementerian Pengajian Tinggi KPT yang mana menganggarkan sekitar 25% daripada 300,000 graduan di Malaysia pada tahun 2020 menghadapi rintangan mendapatkan pekerjaan 6 bulan selepas tamat pengajian. Bukan sahaja kerana ramai diberhentikan kerja, malah kajian juga mendapati banyak peluang pekerjaan ditawarkan pelbagai syarikat adalah tidak sepadan kemahiran dan tahap pendidikan mereka. Jadi bagaimana kita boleh wujudkan satu matchmaking antara bidang yang mereka belajar di IPT dan pasaran pekerjaan yang akan mereka ceburi kelak. Sebab itu saya tidak keseorangan, pastinya saya ditemani oleh pensyarah kanan Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi Profesor Madya Dr. Kuldip Singh. Juga doktor yang akan menemani kita. Kita akan bawakan kepada anda antara fokus yang perlu menjadi tumpuan utama anda untuk jam ini. Handy sudah bersedia untuk News at 5. Yes, I'm ready. Kalau sudah bersedia, silakan Handy. Right. Thank you, Ghazali. You're now with me, Hendy Gui, and this is your 5 p.m. English news on TVS. Now let's get on with the topics for today. Now, rural folk in the state have a higher standard of living now due to the policies of the GPS government, which includes good income to allow them to construct modern concrete longhouses or individual houses. Deputy Chief Minister Dato' Amar Douglas Uga Umbas said this was most evident among the oil palm and pepper farmers. 6 years ago, the government had encouraged them to plant their land with the crops. As such, with palm oil fruit fetching over 1,000 ringgit per ton, many are earning good income. He said so when officiating at an agriculture community outreach program or AgriCorp at Rumah Snap Anak Uja, Sabar Asal. Commenting further, Uga said there will be more income-generating policies and programs in the near future. Uga, who is also the Minister of Modernization of Agriculture, Native Land and Regional Development, said such would mainly be in technology-based modern agriculture. Now, despite the challenges presented by the COVID-19 in the upcoming state election, MULU incumbent Dato' Grawat Gala is confident that Gabungan Parti Sarawak or GPS will hold on to its seat in MULU. He noted that voters have adapted to the new norm and will understand the changes due to the standard operating procedures in place for the upcoming campaign period. He said that the people in MULU state constituency have seen the positive growth and development that have been brought by the GPS coalition in the last term, and hope that the people would continue to give their mandate to them. All kindergartens and childcare centres under the Social Welfare Department or KEMAS will be fully operational by January next year. Currently, 10,301 kindergarten classes and 544 nurseries were operating according to phases in the National Recovery Plan or PPN as issued by the National Security Council, NSC, and the Health Ministry, MOH. According to Rural Development Minister Dato' Sri Mahzir Khalid, all the early childhood learning institutions are currently operating in accordance with the stipulated standard operating procedures. Therefore, parents do not have to worry about sending their children because KEMAS takes all necessary measures to ensure their children's safety. Meanwhile, Mahzir said agencies or departments under the Rural Development Ministry or KPLP were prepared to work with any NGO, including 4B Malaysia alumni, to develop the country and improve the well-being of the people. This included thorough research, entrepreneurial cooperation, or organizing programs. He said the 4B Malaysia alumni is one of the NGOs with a large membership, totaling about 75,000 members currently, and the organization is also active in various community and education-related activities.
Yesterday, Sarawak's intensive care unit ICU admission rate dropped significantly by 58%. This was according to the data provided by the Ministry of Health via its Facebook page today. Sarawak's ICU bed utilization on Friday was at 64.7% to treat COVID-19 patients. Klang Valley recorded the highest utilization at 85.9%, followed by Perak with 72.3%, Terengganu with 71.9%, Kelantan at fourth with 68.7%, and Penang, which recorded 66.7% of ICU admissions. The lowest ICU admissions was recorded in Labuan, while the national rate stands at 61.2%. Right, moving on, 4 individuals, including a woman, perished, while another injured after the vehicle they were in lost control and rammed into a stalled lorry along Jalan Samalaju in Bintulu early this morning. According to a spokesperson for Sarawak Fire and Rescue Operations Centre, rescue personnel rushed to the scene after receiving the distress call at around 4:20 a.m. The 4 trapped victims were successfully extricated using special equipment. However, all 4 victims were pronounced dead on location. The identities of the 4 victims have yet to be identified. All the victims were later handed over to the police for further action. Meanwhile, the 28-year-old victim, identified as Brandon Libert, who was thrown out of the vehicle, suffered serious injuries and was rushed to Bintulu Hospital for further treatment. A 6-year-old boy was among 16 illegal individuals who were ordered to turn back for illegally entering Sarawak via illegal routes on Saturday. The group was discovered by a patrol team at an oil palm plantation in Biawak, Lundu. The 1st Infantry Division Malaysia said the group comprised 11 men aged 19 to 45 and 5 women aged 21 to 39. Upon inspection, all 16 individuals were found to be without valid documentations and attempted to sneak into Sarawak in search of jobs. It added that the Army is committed to shouldering the responsibility of upbenting initiatives in the effort to prevent illegal immigrants from entering the state, as well as to stop cross-border criminal activities and the potential spread of COVID-19. Now wrapping up the 5 p.m. news, the TASIK BIRU seat is predicted to have a 4-corner fight. TASIK BIRU incumbent Dato' Henry Jinap sees this as a challenge only the Gabungan Party Sarawak or GPS can handle, and that the seat has piqued the interest of many. There's going to be 4-corner fight. That will be more or less definite, unless one of them they want to pull out. But at the moment, 4-corner fight. Or we foresee it could be more. We do not know. TASIK BIRU seat is very hot. A lot of people having the interest to contest. So GPS welcome them. Come and contest. We see a good fight. After serving his first term, Henry said he has addressed most of TASIK BIRU's people's concerns and requested for a fresh mandate be given to continue his work. We have proven, we have delivered, and I have been to almost every kampung of my constituency. None have left. Of course, I don't expect it to be 100%. That's why we need a new mandate to continue that development, to bring more development to the rural area. We need a new mandate. I don't say it's 100%. This is why we continue to have a new mandate, to have the continuity in bringing the development to the rural areas and make sure the rural areas must not be left out when Sarawak becomes a developed state in 2030. That is important. Henry also urged voters not to fall for the opposition's propaganda of using the word independence, because such promise does not ensure that everything will be fulfilled, whether for the betterment of the people or the state. Kalau kita mau ke arah kemerdekaan itu ada sedikit keliruan kepada rakyat. Tidak semestinya PBK menang dapat merdeka, tidak semudah itu. In a question proses saja, belum pasti kamu boleh dapat. So, jangan keliru oleh pihak PBK yang kita menang, mereka menang, kita terus mendapat semuanya. Tidak semudah itu. Jangan kena keliru, jangan kena tipu dengan niat pembangkang nak menuju ke arah kemerdekaan.
And that concludes the 5 p.m. English news for today. Once again, I'm Handy Gui. Stay safe and have a pleasant day. Back to you, Ghazali. Terima kasih Handy untuk News at 5. Baik penonton, menurut kajian pengesanan graduan Kementerian Pengajian Tinggi KPT dianggarkan sekitar 25% daripada 300,000 graduan di Malaysia menghadapi rintangan mendapatkan pekerjaan 6 bulan selepas tamat pengajian. Bukan sahaja doktor, sebab ramai mereka diberhentikan kerja, malah kajian juga mendapati banyak peluang pekerjaan ditawarkan pelbagai syarikat tidak sepadan dengan apa yang mereka belajar di peringkat universiti. Kalau boleh saya tanya doktor, bagaimana sebenarnya kita boleh wujudkan matchmaking ni supaya mereka dapat bekerja dalam sektor ataupun bidang yang sama dengan apa yang mereka belajar di peringkat IPT? Sebenarnya ini perkara yang berlaku di pengajian tinggi because kebanyakan itu graduan tidak mempunyai skill yang diperlukan oleh industri ini yang diperlukan, tapi ada mismatch. So oleh sebab itu ada lagi satu sebab ialah kerana tidak ada soft skill yang diperlukan oleh industri itu. So satu cara untuk ini kita mengatasi masalah ini ialah dengan mengadakan dialog dengan institusi pengajian tinggi dengan itu industri-industri. Dan satu lagi cara ialah melalui internship. Kita mesti adakan internship yang lebih 3 bulan, 6 bulan so that dia boleh sesuaikan dengan apa yang diperlukan dalam industri tertentu. Oh, jadi internship ataupun latihan praktikal itu juga pentinglah. Penting. Sebab nak tahu sama ada pekerjaan yang diceburi itu sesuai dengan apa yang dah dipelajari di peringkat IPT. Selepas ini kita akan tanya doktor juga bagaimana sebenarnya para pelajar ataupun kapasiti di peringkat IPT itu sendiri perlu bersedia untuk mempersiapkan golongan pelajar dengan bentuk pekerjaan yang baru, sebab itulah yang dijangkakan oleh World Economic Forum. Semuanya selepas ini, jangan ke mana-mana. Sarawak Decides. Malaysia kaya dengan kepelbagaian kaum, seni dan budaya. Keindahan alam semula jadi, khazanah warisan alam, pulau dan pantai serta keenakan makanannya. Semuanya ada di sini. Jom kita cuti-cuti Malaysia. Malaysia mempesona. Cuti-cuti Malaysia. Tiada benda yang datang bergolek jika kita berdiam diri. Hasil boleh dilihat jika kita konsisten dalam membuat sesuatu. Jangan pernah berhenti dalam perjalanan mencapai apa yang kita impikan. Bagi saya, naik kapal adalah satu motivasi. Kita nak memperbaiki lagi apa yang kekurangan. Dalam episod akan datang, Empresses in the Palace. Cheese. 请娘娘先点戏。本宫记得有一出极好的鼎制春秋，讲的是《三国志》的故事。皇后觉得如何呀？既然你想看，那就先点着吧。不怪皇上喜欢你，哀家也喜欢。主席，是取2匹云锦赐予婉贵人。多谢太后。 Jangan lupa, Isnin hingga Khamis, 9:30 malam, Empresses in the Palace. 那什么时候撤了这道菜？可就是娘娘您手字。TVS saluran 122 Astro dan My TV. Kalau kita lihat semasa tempoh PDPR, kebanyakan golongan ibu bapa juga nampaknya mengabaikan subjek seni visual. Kata mereka, subjek ini memerlukan banyak peralatan dan sebagainya. Namun sebenarnya, pendidikan seni visual ini juga penting dengan mata pelajaran teras yang lain. Kita ikuti apa kata Cikgu Norlia Tuah mengenai perkara ini. Saksikan.
Macam subjek pendidikan seni visual sekarang ni bukan macam zaman kita dahulu lah. Cuma melukis saja kan. Tapi sekarang ini banyak kemahiran yang diajar. Macam membuat anyaman, membuat resi, sekolah dan sebagainya. Jadi semua tajuk-tajuk untuk pendidikan seni tersebut, contohnya saya lah, saya mesti memastikan yang apa tajuk yang diajar itu dapat menarik minat murid. Terutama sekali sekarang kan kita sedang dalam PDPR. Okey, kita tidak dapat bersemuka dengan murid. Jadi kita terpaksa memikirkanlah macam mana kita nak mengajar tajuk-tajuk dan kemahiran tersebut. Kita kena buat sesuatu yang lebih kreatif agar mereka dapat menarik murid-murid kita untuk menyertai kelas kita. Jadi kita terpaksa buat video sendiri, buat sediakan bahan-bahan sendiri. Anggapkan kita ini sedang bersemuka dengan mereka. Walaupun pada hakikatnya kita cuma buat secara maya sahaja. Selain subjek pendidikan seni visual ini, kita tahu boleh orang kata shiftkan sedikit mood kita ya, daripada kita sedikit tertekan belajar mengenai mata pelajaran yang lain seperti matematik, sains dan sebagainya, namun ia juga menyediakan peluang pekerjaan yang khas untuk bidang ini. Pada pendapat doktor, sejauh manakah kepentingan subjek pendidikan seni visual ini yang melalui kajian semasa tempoh PDPR ini kebanyakan golongan ibu bapa mengabaikannya? Ya, saya rasa ini subjek pendidikan seni visual ini sangat penting kerana dia memupuk kreativiti dan inovasi pelajar-pelajar di sekolah. Kerana subjek ini inovasi dan kreativiti diperlukan untuk pekerjaan yang akan datang. Betul. So kita patut mementingkan subjek beri ini. Perhatian kepada subjek sebegini juga. Tapi PDPR juga menghalang yang mana mungkin nak sediakan peralatan itu ibu bapa sendiri yang perlu ambil inisiatif dan sebagainya. Bagaimana pada pandangan doktor semasa tempoh PDPR ini kita boleh mengatasi bentuk-bentuk cabaran macam ni? Okay, satu ialah dari segi kita dapatkan pertolongan daripada industri-industri melalui aktiviti CSR. And I think itu PIBG pun patut main peranan dia dalam membantu cikgu-cikgu yang ada masalah. Betul. Itu kata Dr. Kudip, bagaimana kita nak mengatasi permasalahan menghadapi PDPR untuk subjek PSV ini. Mari kita dengarkan apa kata Cikgu Norlia Tuah pula mengenai hal ini. Saksikan. Begitu juga kalau ibu bapa akan hantar juga tugasan anak-anak mereka yang sudah siap ke dalam kotak masing-masing. Guru-guru akan ambil lah sebab kami kawasan luar bandar ni untuk melaksanakan pengajaran secara online agak susah sedikit lah kerana masalah talian kan internet. Jadi itulah kaedah yang kami gunakan lah secara offline lah. Kita faham digital touch ini kadang-kadang tak dapat nak mengatasi personal touch, mengajar secara fizikal. Kalau doktor sendiri kalau boleh saya tanya, bagaimana cara doktor mungkin handle para pelajar ini untuk mereka terus fokus terhadap proses pengajaran dalam talian? Apabila kita mengajar di online, kita perlu engage itu pelajar dengan apa yang kita kata. Kita boleh adakan pop quiz ke, kita boleh bagi cerita-cerita yang menarik sikit, kita mupuk dia punya pemerhatian. Because online kadang-kadang kita tidak tahu dia ada di sana atau tidak. So kita tiap 5 atau 10 minit kita akan ping dia di sana, so dia akan respon balik. So kita tahu dia ada di sana. Kita yang kena alert juga sebenarnya. Kan? Itu kata doktor. Jom kita ikuti apa kata Cikgu Nora Dewa macam mana nak memupuk minat para pelajar semasa tempoh PDPR. Jom. Ya, sebenarnya dalam aktiviti pengajaran pembelajaran untuk memastikan murid-murid kita mahu mengikuti pembelajaran kita ataupun menarik minat mereka terhadap pembelajaran, yang pertama sekali ialah pemilihan strategi mata pelajaran. Macam mana kaedah yang kita gunakan untuk menarik minat mereka. Contohnya di dalam pengajaran dan pembelajaran kita pastikan ada aktiviti-aktiviti yang menarik ataupun kita menggunakan bahan bantu mengajar yang sesuai. Contohnya buat masa ini kita dalam PDPR, kita mesti ada menggunakan
ICT ya. ICT ya, kerana di dalam penggunaan ICT pelbagai aktiviti boleh kita buat. Contohnya menggunakan slide, video, kerana video sekarang boleh kita olah mengikut kehendak kita sendiri ataupun yang bersesuai dengan pelajaran dan sesuai dengan tahap murid-murid kita lah. Itu di antara yang boleh kita gunakan untuk menarik minat murid terhadap sesi pengajaran dan pembelajaran. Kalau bersemuka mungkin lebih banyak lagi kaedah yang boleh kita gunakan. Seronok sebenarnya kalau lihat anak-anak murid kecil molek tadi kan. Tak sangka mereka juga mengaplikasikan teknologi ekoran pandemik COVID-19. Ini sebenarnya mempersiapkan mereka ke arah yang lebih mencabar pada suatu hari nanti. Dan itulah blessing in disguise kata orang. Kalau saya boleh tanyakan kepada Dr. Kuldip, bagaimana cara doktor berhadapan dengan situasi, sebab kadang-kadang kita faham internet connection tu kena laju, perlahan dan sebagainya. So, apa inisiatif yang dilakukan supaya para pelajar terus berada pada satu landasan yang betul? Okay, itu memang jadi isu connectivity dengan internet and so on. Tapi saya rasa apa yang saya buat ialah saya rekodkan pengajaran saya so that apabila yang tidak dapat saya boleh post melalui internet, saya boleh guna Google Classroom dan saya akan letak dalam Google Classroom mereka yang menghadapi masalah untuk connect. And then satu lagi kita guna hotspot, phone sendiri, then it's good. Ada sahaja caranya. Don't let all these challenges stopping us from enjoying this new technology. We need to be creative. Itu kata Dr. Kuldip. Seterusnya apa kata kita dengarkan apa kata Cikgu Nora Dewa mengenai perkara ini. Bagi kami di bahagian dalam keadaan di pedalaman, kira pedalaman lah kan. Yang menjadi halangan untuk melaksanakan PDPR ialah capaian internet. Kemungkinan di kalangan guru-guru tidak ada masalah. Mungkin masalah yang besar ialah di kalangan murid-murid. Ada murid-murid tu yang tak mampu untuk menyediakan gadget, tak mampu untuk membeli reload dan sebagainya lah. Dan kadang-kadang mereka berkongsi dengan adik-beradik yang lain, berkongsi dengan ibu bapa. Itu adalah halangan untuk melaksanakan PDPR semasa COVID-19 ini. Itu antara respons mereka mengenai perkara ini, halangan yang dapat mereka atasi semasa tempoh PDPR. Seterusnya, kami juga bawakan kepada anda reaksi mereka dari Sabah mengenai permohonan undi POS BIRU DUN Sarawak ke-12. Kalau sudah bersedia, jom kita saksikan. Rakyat Sarawak yang kini berada di Sabah menerima baik kebenaran permohonan undian melalui POS bagi pilihan raya negeri PRN Sarawak kali ini. Menurut tinjauan pemberita TVS, kebanyakan mereka bersedia untuk membuat pengundian melalui POS sebagai satu langkah mereka untuk menjalankan tanggungjawab sebagai rakyat Sarawak walaupun berada di luar kawasan negeri. Sebagai kewajipan rakyat Sarawak, undi POS tu mungkin akan dilaksanakanlah bagi saya sendiri, sebab itulah kewajipan saya sebagai rakyat Sarawak lah. Bagi saya bersedia disebabkan umur saya sudah mencukupi juga sebagai mahasiswa yang layak mengundi, dan undi POS tu amat digalakkanlah sebab saya berada di negeri Sabah sekarang ini dan susah untuk balik ke negeri Sarawak. Selain itu, mereka turut meluahkan harapan mereka agar Sarawak dapat dimajukan terus dari segi ekonomi, sebagai contohnya dengan mempromosikan produk tempatan Sarawak ke arah antarabangsa. Sementara itu, mereka juga mewakili golongan muda di negeri Sarawak berharap agar lebih banyak peluang pekerjaan dapat dibuka kepada golongan-golongan muda kini yang berpotensi. Baik, pada pengamatan doktor melihat kepada undi POS BIRU DUN Sarawak ke-12, bagaimana pendapat doktor mengenai perkara ini ataupun mungkin ada penambahbaikan yang boleh dicadangkan? Okay, bagi mereka yang tidak dapat hadir secara fizikal, dia boleh gunakan undi POS, dan saya rasa undi POS ini cara yang bagus, and I think untuk masa depan kita boleh gunakan satu cara yang dipanggil e-voting.
kita guna social media atau e-voting untuk dapat digunakan di negara-negara maju di Australia, New Zealand and so on. Juga boleh kita aplikasikan mungkin boleh. untuk PRN kali ini. Dan pastinya selepas ini kita nak bersama dengan rakan tugas juga iaitu Amira Varkisa untuk bercerita mengenai kawasan Dewan Undangan Negeri Nangka di Sibu. Jom kita saksikan. Okey, terima kasih rakan penyampai di studio. Ketika ini saya berada di UTS, Universiti Teknologi Sarawak. UTS ini dilancarkan sendiri oleh Ketua Menteri Sarawak yang amat berhormat Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg pada 10 November lepas. UTS yang sebelum ini dikenali sebagai Universiti College Teknologi Sarawak UCTS telah diiktiraf sebagai universiti penuh milik Kerajaan Negeri Sarawak. Pengiktirafan tersebut merupakan bukti dan menunjukkan komitmen yang tinggi Kerajaan Negeri Sarawak dalam menyalurkan pembiayaan pendidikan khususnya sokongan dari segi operasi dan kewangan universiti. Pengerusi ahli lembaga pengarah bagi UTS pula adalah Dr. Anwar Rapai yang juga merupakan Menteri Muda Pendidikan Sains dan Teknologi Sarawak. Kerjaya beliau dalam bidang politik bermula apabila beliau dicalonkan sebagai calon N55 Nangka pada tahun 2011 dan memenangi pilihan raya tersebut mengalahkan calon PKR Nurisha Mohamed Ali dengan majoriti sebanyak 5,302 undian. Pada pilihan raya umum Sarawak pada tahun 2016 pula, beliau berjaya mempertahankan kerusi N55 Nangka dengan majoriti iaitu 7,617 undian mengalahkan calon PKR Abdul Rafaidin Majidi dan calon star Simon Tiong. Itu saja yang dapat saya bawakan pada hari ini. Kembali ke studio. Kalau kita lihat di sosial media baru-baru ini, Universiti Teknologi Sarawak bukan sahaja akan menyediakan satu platform pendidikan yang berkualiti kepada mereka yang menuntut di IPT, tetapi reka bentuknya juga sangat cantik. It's another level kan. Dan kalau boleh kita tanya doktor sendiri, bagaimana pada pandangan doktor satu universiti di Sibu dan bagaimana ini mungkin masanya untuk kita berganjak ke arah satu sistem IPT yang lebih baik melalui kewujudan Universiti Teknologi Sarawak UTS itu tadi, doktor. Okay. Jadi saya rasa ini UTS is idea yang bagus kerana setiap negeri mesti ada satu universiti. Di Sibu ada, maybe Miri ada sudah ada, maybe di satu lagi Bintulu maybe I think sudah ada, tapi kita belum ada yang full fledged university. And UTC ini ada kaitan dengan TVS, pendidikan TVS. UTS. So kita membangunkan TVS ini untuk masa depan rakyat Malaysia, Sarawak. Bercakap mengenai TVET, kita nak bagi hint kepada mereka sebab mereka kena terus setia bersama dengan kita ni. Sebab kita selepas ini ada sesi 6 petang kepentingan TVET secara ringkas. Sebab kalau kita lihat negara seperti Jerman, Korea dan Australia, mereka menghargai TVET ini dan menawarkan gaji yang lumayan kepada mereka yang mempunyai kemahiran ini dalam bidang pekerjaan. Pandangan doktor secara ringkas mengenai kepentingan TVET. I think dalam rancangan COVID-19 Development Plan 2030, TVET ini diberi penekanan yang tinggi oleh Kerajaan Negeri Sarawak because ini ada kaitan dengan future of work, yang kita perlukan kemahiran dan technical, vocational and sebagainya. So ini I think dia boleh very good untuk economic development di Sarawak. Khasnya dari segi skill and vocational. And untuk revolusi industri 4.0. Betul. Kita perlukan TVET juga ini. Kita perlukan TVET. TVET atau pendidikan dan latihan teknikal dan vocational masih ramai beranggapan ini untuk pelajar yang daripada akademik yang lemah. Tapi jangan kita memandang ianya ke arah tersebut. Kita tangkis anggapan ini kerana TVET inilah yang akan memenuhi keperluan revolusi perindustrian nanti. Dan pastinya kita akan bawakan kupasan mengenai topik ini lebih lanjut pada jam 6 petang nanti. Jangan ke mana-mana, hanya dalam Sarawak Decides. Sarawakku sayang, jaga Sarawak, Into Sarawak. Kami Ghazali Zawawi. Jumpa selepas ini.